Hai kawan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and welcome back to my channel. Lamanya kita tak jumpa kawan. Lama kan kawan kita tak jumpa kan? Lama betul. Aku rasakan dalam sejarah aku buat YouTube, kali ni adalah kali paling lama yang aku cuti. Faham tak? Kau perasan tak? Ada kan macam waktu kau cuti sekolah hari tu dah 5 hari tu aku tak post video. 5 hari lepas tu yang kemarin 3 hari aku cuti. Kau bayangkan, aku tak pernah cuti selama ini waktu aku buat YouTube. Kau tahu tak sebab apa? Okey, hari ni aku nak mengadu kat korang, aku nak cerita kat korang. Okey, sebenarnya aku ke mana? Aku masuk dunia bunian ke? Aku kena sorok dengan hantu ke? Aku berkahwin dengan bunian ke? Okey, tak. Semua tu tak sama sekali. Tapi sebelum tu aku nak cakap terima kasih kepada korang yang masih lagi setia dengan channel Ikmal Noni. Walaupun aku banyak cuti, terpaksa cuti, bukan aku saja-saja cuti. Kau ingat aku cuti sekolah? Kau ingat aku sekolah? Tidak sama sekali ya. Tidak cuti sekolah, aku bekerja. Hari ni aku nak cakap dengan korang, aku kerja korang. Aku ni dah bekerja. Okay, so kalau korang nak tahu, waktu dalam 5 hari tu, korang ingat tak? Ada last video aku cakap dengan korang dalam minggu depan aku akan busy gila. Aku akan sangat busy. Aku rasa macam aku tak sempat buat video. Yes, benda tu jadi kenyataan. Jadi kenyataan korang. Kalau korang nak tahu, aku ada syuting satu lagi cerita. Okey, hari tu kan Rio Rimba. Okey, ni ada satu lagi cerita dengan Astro Ceria juga. Tapi cerita ni nantilah akan keluar. So korang stay tune. Siapa yang nak tengok, korang boleh tengok nanti dekat Astro Ceria. Cerita apa aku tak boleh beritahu. Aku tak boleh bagi tahu lagi cerita apa. Tapi cerita tu akan keluar dekat Astro Ceria. So aku memang syuting korang daripada pagi. Aku keluar rumah pukul 5 pagi. Aku balik tu pukul 12 pagi nanti. 12 tengah malam tu nanti aku bawa balik. Aku just balik, aku sembahyang, aku mandi, tuk-tak dah pukul 2 pagi. Aku tidur berapa jam je, pukul 5 aku dah kena bangun dah. Aku kena bawa kereta. Lepas tu aku pergi tempat syuting lagi selama 5 hari. Tempat syuting pula hari-hari tukar, bukan tempat yang sama. Contoh hari ni dekat sini, esok dekat sana. Hari ni dekat sini, besok dekat sana. Aku ni dengan hantu dah tak ada beza. Aku dengan hantu dah tak ada beza korang. Aku keluar pukul pagi-pagi tu kan, pagi-pagi tengah gelap tu, hantu pun confused tengok aku. Manusia ni nak pergi mana? Cuti-cuti ni, orang cuti-cuti pergi berjalan, dia ni pergi mana? Kau bayangkan kawan, kau bayangkan aku dengan hantu dah jadi best friend dah waktu tu. Aku dah jadi kawan baik. Keluar pagi balik malam, keluar pagi balik malam. Ya, yang aku tahu, aku balik rumah aku nak tidur je. Macam-macam lah aktiviti waktu aku tengah syuting tu. Dia tu memang best korang. Waktu syuting memang best. Tapi korang, aku penat sangat. Aku penat sampai ada satu tahap tekak aku luka, keluar darah. Aku batuk keluar darah tau. Ni tekak aku. Macam korang dengar sekarang, aku punya suara ni dah ada balik lah. Tapi dah sikit-sikit je lah. Macam dia tak sepenuhnya sembuh. Macam tu. Sebab hari tu tekak aku, atau aku tengah syuting hari pertama ataupun hari kedua atau hari ketiga macam tu, tekak aku luka, aku batuk keluar darah. Suara aku jadi macam tu. Takut kalau hilang suara aku tak boleh macam mana Waktu tu tekak aku sakit dah, perit sangat, macam dah keluar darah. Aku batuk keluar darah. Aku ingat batuk keluar kahak. Aku batuk keluar darah. Dan nak dijadikan ceritanya, waktu syuting tu aku rasa macam aku bersalah tau. Sebab aku kan biasanya post video YouTube kan. Waktu tu kan aku cuti. Lepas tu aku macam macam mana ni, aku dah cuti ni, dia orang marah ke tak? Aku takut korang marah aku. Korang janganlah marah aku. Aku minta maaf sangat sebab aku terlampau banyak cuti. Tapi aku cuti ada sebab aku ada kerja. Kalau aku tak ada kerja, aku post video, korang tak marah aku kan? Kau tak marah aku kan? Aku janji korang lepas ni aku akan buat video untuk korang macam biasa. Cuma waktu seminggu tu je aku dah tak boleh nak buat apa korang. Kau tahu tak, aku pandang kamera aku ni pun aku rasa nak baling tau. Aku pandang iPad aku yang untuk aku editing video tu, aku rasa nak lempar jauh-jauh tau. Aku rasa nak muntah tengok betapa penatnya aku bersyuting. Sampai aku tengok barang-barang aku ni, aku rasa nak baling. Penat sangat korang. Badan aku ni rasa macam putih anak bertinggi. Kau pernah tak tengok cerita yang putih anak bertinggi atas badan orang, lepas tu badan dia rasa sakit? Aku rasa macam tu lah. Aku rasa putih anak tu duduk atas badan aku. Kau tahu tak, aku rasa macam tu. Then kalau kau nak tahu, dia adalah macam cerita-cerita seram dia. Dia takkanlah tak ada kan. So waktu aku dah mula bersyuting tu, memang betul korang, syuting ni adalah satu pekerjaan yang sangat penat tau. Jadi korang janganlah kutuk-kutuk pelakon-pelakon di luar sana. Kalau kau nak tahu, berlakon ni susah gila lah, aku cakap dengan kau. Memang susah sangat lah. Aku tak tahulah. Penat tau. Memang penat. Kau kena bagi 100% energi kau hanya untuk syuting sahaja.
Faham tak? Korban masa tidur, lepas tu tenaga korang nak senyum apa benda semua tu, semua korang kena tunjuk depan kamera. So siapa nak jadi pelakon korang, aku suggestkan korang lah, korang yang kena ada energi yang sangat banyak. Janganlah lembik macam aku ni. Ya Allah, korang penat gila aku cakap engkau. Nanti kan aku cakap dengan korang kan, aku kan biasanya pergi syuting, keluar pagi, balik tengah malam kan. Siapa yang teman aku? Aku ada personal assistant. Personal assistant tu adik saudara aku, Adam. Kepada korang yang dah tengok YouTube aku dah lama, mesti korang tahulah Adam tu adik saudara aku. Untuk waktu syuting tu je lah kawan. Tak adalah macam dia ikut aku sepanjang masa. Tak ada. Waktu nak syuting tu, yes, aku bayar dia sebagai personal assistant. Dia pun sekolah lagi, so aku bagi dia duit gaji macam tu. So nanti dia rajin lah nak kerja. Betul lah orang kata bila kita dah penat ni kan, macam-macam benda jadi korang. Ada satu malam tu aku cakap korang malam tu adalah malam seperti malam-malam yang biasa aku balik syuting. Dia penat tau. Dia rasa macam kenapa aku penat sangat macam ni. Dia rasa macam aku bawa kena pijak dengan gajah. Aku tak. Aku rasa macam penat gila. Aku bawa kereta. Waktu tu pukul 11 nak ke pukul 12 macam tu, lebih kurang lah tengah malam. Aku tak pernah aku salah jalan. Waktu aku bawa kereta, tak kisahlah siang ataupun malam, biasanya aku memang tak pernah salah jalan-jalan yang aku nak balik ke rumah tu. Aku tak pernah salah jalan tau. Malam tu aku cakap dengan korang, kepala aku rasa lain. Memang rasa lain. Ada satu kali tu aku tiba tersalah jalan. Aku buka tingkap kereta ni dekat tol tau, tol yang kita kena touch and go tu. Aku isi touch and go aku kat tepi, tit. Lepas tu aku masukkan balik touch and go. Aku naik ke balik tingkap. Aku nak pegang steering kereta aku ni, aku tak rasa steering kereta. Aku tak nampak steering kereta. Aku tak rasa steering kereta. Aircon dekat dalam kereta aku tak rasa. Aku rasa macam mana aircon dekat dalam kereta aku? Mana steering? Kau faham tak? Aku rasa macam tiba-tiba aku dekat dunia lain. Waktu tu korang, aku rasa macam nak mati dah korang. Aku rasa macam dah sampai dah ke? Dah sampai waktunya ke? Macam tu korang. Aku dah tak dapat rasa dah tau. Aku punya steering kereta yang kita nak bawa kereta tu, aircon aku tak rasa, tingkap tepi pun aku dah tak rasa. Aku cuma perasan ada adik saudara aku je kat tepi. Dada aku waktu tu korang, dada aku rasa kenapa ni? Lepas tu aku cakap Adam rasa macam tak sedap hati tak? Waktu tu korang, aku rasa memang tak sedap hati. Rasa hati aku ni rasa macam ada benda tak kena je. Aku tak sembayang lagi. Tapi tadi aku dah sembayang dah. Rasa macam ada benda yang tak kena berlaku dekat tempat tu. Tapi aku tak tahu itu hantu ke bukan. Aku rasa bukan hantu lah. Lepas tu aku cakap ada Adam rasa tak sedap hati tak? Lepas tu Adam cakap kenapa abang? Dia kata macam tu. Kita rasa tak sedap hati ni. Aku terus call mak aku malam tu. Aku terus call mak aku. Sebab mak aku kan kat Kuantan, aku kat Kuala Lumpur. Aku call mak aku, ibu kat mana? Lepas tu mak aku cakap, ibu dekat rumah ni, tengah tidur. Mak aku dekat rumah mak aku. Maksudnya bukan dekat rumah aku lah, dekat Kuantan. Lepas tu mak aku cakap, ibu ada ni, baru nak tidur. Okey, selamat. Aku rasa selamat ni. Adam pula telefon mak dia. Sebab tiba-tiba Adam rasa tak sedap hati. Dia telefon mak dia pula. Mak dia macam tak angkat tau. Lepas tu dia macam dah nak menangis dah. Dia call lagi sekali, mak dia angkat. Mak dia cakap mak dia baru balik daripada keluar. Okey, selamat. Sepanjang perjalanan tu aku cakap dengan korang, benda yang sama terjadi lagi. Aku punya dada ni rasa macam duk. Kau faham tak? Aku rasa macam aku nak mati dah waktu tu. Aku tak tahu kenapa. Adakah itu anxiety? Adakah sebab aku terlampau stres? Aku tak pernah rasa macam tu. And then kan, sepanjang jalan ni aku dengar bunyi orang menyanyi. Sebab sebelum ni dekat dalam kereta aku buka lagu. Aku akan buka lagu kuat-kuat. Jadinya aku tak dengar tau benda-benda yang dekat-dekat luar ni. Orang kata bunyi-bunyi kereta dekat luar, aku tak dengar. Sebab aku buka lagu kuat sangat dekat dalam kereta. Lepas tu, lepas aku dah rasa macam aku tak sedap hati tu, aku tutup muzik. And then kita orang boleh dengar semua benda. Bunyi enjin kereta, bunyi tayar kereta, bunyi aircon. Kita orang boleh dengar tau satu-satu. Lepas tu aku ada dengar bunyi orang menyanyi. Tapi menyanyi macam manusia menyanyi lah. Aku cakap dengan Adam, awak nyanyi ke? Taklah. Mana ada Adam nyanyi? Aku tak naklah cakap dekat Adam yang aku dengar bunyi pelik-pelik. Sebab dia tu penakut. Nak dijadikan ceritanya. Dah nak dekat sampai rumah tu, aku memang rasa tak sedap hati korang. Aku cakap dengan Adam macam ni, Adam, kalau nak keluar pada kereta ni, sabar dulu, kita rakam dulu. Aku cakap macam tu apa-apa. Aku pun keluarkan handphone aku. Lepas tu aku isi handphone aku dekat depan. And then dekat dalam beg aku memang ada benda-benda yang boleh melindungi diri aku lah. Macam tu, macam-macam yang ada dalam beg aku tu. Kalau nak suruh aku ketuk kepala orang yang nak kacau aku pun, aku boleh ketuk. Ketuk kepala hantu pun boleh. Jadinya aku cakap, Adam, kau sabar jap, jangan keluar lagi.
Kita sabar dulu, let dulu. Sebab kita baru sampai depan rumah. Sebab hati aku rasa macam tak sedap sangat ni korang. Memang tak sedap sangat hati aku. Lepas tu aku cakap, okay, sabar jap. And then waktu tu aku terkejutkan adik saudara aku macam tu. Konon-kononnya sebab aku tak nak bagi dia rasa takut macam mana aku rasa takut. Faham tak? Aku terkejutkan dia, aku buat lawak tu supayanya aku tak nak dia takut nanti esoknya tak nak ikut aku dah. Sebab dia kan personal assistant aku. Kalau dia tak nak ikut aku, nanti siapa nak tolong aku? Faham tak? Dan aku cakap, tak boleh ni. Aku tak boleh buat dia takut ni. Kalau aku buat dia takut, kerana esok dia tak nak ikut aku dah. Sebab esok kita balik malam lagi. Dan aku pun buatlah lawak dengan dia. Aku terkejutkan dia dekat dalam kereta aku. And then dia kencing kat dalam kereta aku. Dia kencing dekat dalam kereta aku. Aku tak tipukan korang. Dia kencing dekat dalam kereta aku. Kalau korang nak tengok, korang pergi dekat TikTok aku, korang tengok. Dia terkencing dalam kereta aku. Aku terkejutkan dia sekali je korang. Dia punya terkejut je sampai dia terkencing dalam kereta aku. Lepas tu nak dijadikan ceritanya, keesokan harinya benda tu macam nak datang lagi tau. Macam kepala aku punya pening tu macam nak datang lagi. Istighfar dia jadi okey balik. So aku rasakan itu pengalaman anxiety pertama aku. Sebab sebelum ni aku tak pernah ada anxiety. Aku tak pernah ada anxiety ataupun aku tak pernah rasa macam itu. Seumur 22 tahun aku hidup, aku tak pernah jadi macam itu. Mungkin aku rasa sebab aku terlampau penat dan dia jadi macam tu. Nak dijadikan ceritanya. So minta maaf kalau video kali ni membosankan. Sebab hari ni macam aku nak cerita-cerita je apa yang terjadi dekat aku waktu aku syuting tu. So keesokan harinya kalau korang nak aku buat video yang best-best, apa-apa cadangan korang boleh komen dekat bawah. Sebab aku akan ambil komen tu sebagai idea untuk aku buat video nanti. Okay? Thank you so much korang. Semoga kita berjumpa lagi. Bye-bye.